Family trip kali ini kami ke Semporna untuk stay di Matlam Wilami Resort. Trip kali ini kami ambil full package dengan Matlam Wilami Resort termasuk airport transfer dan juga snorkeling package. Bila sampai je di airport awal, agent kita akan ambil kita di airport dan bawa kita di office Matlam Wilami di Pekan Semporna. Boat akan bertolak ke resort lebih kurang pada pukul 2 petang. Masa kami datang ni air agak surut, jadi staff dah remind supaya tak terjun direct daripada bilik ke dalam air sebab takut ada apa kecederaan lah. But no issue sebab ada je tangga dekat depan bilik kami tu untuk terus turun ke laut. Kan? Suka makan ni, orang ni. And our room yang hujung ni, the family room. That's our room. Yang tu VIP, dia ada aircon lah. Kalau you all tak nak ambil snorkeling package pun tak apa sebab keliling resort ni pun dah banyak sangat corals yang cantik-cantik dan pelbagai jenis ikan. Kami pun sepanjang stay kat sini jarang-jarang duduk dekat bilik. Most of the time kami akan swimming ataupun snorkel around the resort. Starfish. Ya Allah. This is my first experience tengok starfish banyak-banyak macam ni. Banyak betul. There's only kalau nak pergi snorkeling, just ambil life jacket dengan snorkeling equipment dekat tepi reception ni. And this is the dining area where you get your lunch, your breakfast and dinner. Dan makanan dia alhamdulillah sedap bagi kami. Kena dengan tekak lah. Pagi-pagi sebelum trip snorkeling, kami swimming dan snorkel dulu around the resort. What are you guys doing? Jump, dek, jump. Jump forward. Bila itu? Yalah. Bagus lagi jalan menuju-menuju. Yalah. Sambil video kamu boleh eh? Nak ice cream tak? Ambil gambar. Ya. Terima kasih. Nak ambil ice cream tak? Bu nak ice cream tak? Nak, nak. Mana semua yang ada tu, dua. Jalanan dalam setengah jam lah. Setengah jam? Ya, 3 Dulang. Macam dekat je. Okay, selamat datang ke Boy Dulang, poin yang pulau pertama kita ya. Di sini hanya hiking. Tidak boleh di stop ya. Because? I don't know lah. This is a
cepat. Naik dah cepat. Orang tak sabar nak mandi. Hari bukan sempurna, kami bermalam satu malam lagi di Bandar Tawau. Sempatlah jalan-jalan dekat pasar dan sekitar bandar, tapi tak banyak tempat boleh explore sebab sekejap sangat. Thank you.